39 Muhammad Rizal. 39 Mak Rizal. Muhammad Rizal 39. Zainul 70. Jangan merok. Satu, dua, empat. Satu, dua, empat. Satu, satu, lima. Satu, satu, lima. Macam saya, satu, dua, enam. Ada. Sembilan puluh lima, Pak Dawi. Okey, dipersilakan Pak Dawi. Okey, seterusnya hadiah kedua. Hadiah kedua untuk sesi seterusnya. Nombor 13. Nombor 13, 1, 13, 2, 13, 3. Kita panggil speed lah, suka hati ya. Nombor 25, Azam. 25, 25. Nombor saya tak ada ke? Nombor 24. 24. 46, Azizul. 46, Azizul. 28, Afraf. 28, Afraf. Okey, Azizul dapat hadiah. Okey, hadiah last. 28, Afraf.